Perkembangan sukan, pasukan Perak melakar kemenangan dramatik di Stadium Ipoh malam tadi dalam aksi suku akhir kedua Piala FA 2019 telah menumbangkan PKNP 2-1 hasil jaringan import baru dari Brazil, Ronaldo Henrique Silva. Perak turun dengan kehadiran dua import baru, Ronaldo Henrique Silva dan Rayadelson Careca, dengan harapan untuk mara ke kelompok empat terbaik selepas kempunan sejak 2016. PKMP pula berharap dapat cipta kejutan selepas mengikat tuan rumah seri tanpa jaringan ketika aksi suku akhir pertama di Stadium Manjung 30 April lalu. Jentera serangan Perak terpaksa menanti sehingga minit ke-22 apabila lorongan Syarif Fikri Mat Pauzi disudahkan Ronaldo untuk Perak mendahului 1-0. Aksi di babak kedua, skuad PKMP tersenyum lebar selepas mendapatkan gol penyamaan menerusi sepakan percuma Giancarlo Rodriguez pada minit ke-72 yang berikan kelebihan dari sudut jaringan di tempat lawan. Tatkala PKMP diambang ke separuh akhir Piala FA buat kali kedua berturut-turut, Ronaldo sekali lagi muncul penyelamat apabila menanduk kemas hasil sepakan penjuru Fidaus Sayadi pada minit ke-88 sekaligus membawa skuad The Boss Gaurus ke pentas separuh akhir. It's not an easy game. We knew they have nothing to lose, you know, especially after they scored the goal. They went everyone behind the ball, so it was not easy. But my players never give up. Fantastic experience for them. Fantastic effort, determination. They give 100%, and I'm very, very happy for my players, especially the two new players. Pada separuh masa kedua, kita memberi tekanan kepada pasukan Perak, dan kita berjaya mendapatkan gol lah. Maksudnya gol yang memang kita nantikan. Beri tekanan kepada Perak. Cuma saya nampak lack of experience sikit. Kita cuba menamatkan permainan tu cepat.